A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jal pada Jumaat yang petang, malam Jumaat, malam Sabtu yang mulia ini kita diberikan lagi nikmat oleh Allah Azza wa Jal. Satu nikmat yang sangat besar, sesuatu kegembiraan yang sangat besar. Bila kita bangun pagi kita masih hidup, itu satu kegembiraan. Bila kita bangun pagi itu kita masih lagi boleh melaksanakan ibadat kepada Allah. Bila kita bangun tadi, kita masih tidak sakit. Bila kita bangun tadi, masih lagi boleh bersarapan. Dan itulah nikmat-nikmat yang kita kadang-kadang tidak tertulis di diri kita itu sendiri. Tapi insya Allah, kita mulazamah dan konsistenkan apa yang kita buat itu pada setiap masa. Insya Allah kita sambung tafsir surah Al-Baqarah. Kita akan masuk ayat yang ke-21 dan ayat yang ke-22. Sebelum itu sebagai mengulangi apa yang telah kita bahaskan dan kita pelajari pada minggu lepas, bahawa pada ayat yang ke-21 tersebut menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan beberapa peringkat tentang sikap-sikap manusia tersebut. Ayat yang pertama sehingga ayat yang kelima dalam suratul Baqarah itu adalah menunjukkan bagaimana itu merupakan sikap bagi mukmin yang sejati. Kemudian ayat kafir disebutkan pada ayat yang ke-6 dan ke-7. Itu kafir yang sejati. Nak menunjukkan bahawa 5 sifat mukmin yang hebat sebenarnya. Kemudian dua sifat kafir yang memang isu utama sebenarnya kafir tersebut. Tapi 2 saja ayat kafir. Tapi bila Allah menceritakan 8 sehinggalah ayat yang ke-21, semua itu menceritakan tentang ayat munafik. Mau beritahu betapa sukarnya. Nak kenal orang kafir 2 saja. Nak kenal orang kafir 2 saja. Nak kenal orang mukmin 5. Tapi nak kenal orang munafik, kita mesti tahu 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Seolah-olah ada 13 karakter yang kita kena faham. Inilah orang munafik. Jadi kita faham juga ada yang dikatakan mukmin tersebut ialah orang-orang yang mana mukmin tersebut. Orang mukmin ialah orang yang mukmin yang muqarrab, yang telah dekat. Dan mukmin yang abror, iaitu mukmin yang soleh. Itu mukmin. Kemudian golongan kafir juga terbagi kepada 2, iaitu golongan kafir yang menyeru kepada kekafiran, dan mereka lah kafir tersebut dan kafir pemberi yang lebih ringan daripada kelompok sebelumnya. Kemudian kaum munafik, ada kaum munafik sejati dan ada pula munafik yang lebih rendah kadar kemunafikannya. Maka itulah kriteria-kriteria manusia yang dalam pertama suratul Baqarah Allah Subhanahu wa taala sudah bagi tahu benda-benda seperti itu. Jadi just watch out. Jadi ayat 1 sampai ayat 20, ayat 1 hingga ayat yang ke-20, ayat 1 hingga ayat yang ke-20 kita kena harus faham itulah sikap-sikap manusia sebenarnya. Sikap-sikap manusia yang sebenarnya yang kita harus faham. Siapakah manusia tersebut? Kita sudah bahas dan kita sudah ceritakan sebelum ini bagaimana mereka itu yang kita boleh pilih sama ada dia mukmin, sama ada dia kafir ataupun dia munafik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 21 hingga ayat yang ke-22. Ayat 21 hingga ayat yang ke-22. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya
أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Jadi kita boleh faham di situ beberapa hukum dan beberapa fasahah dalam pembacaan ayat Al-Quranul Karim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Ya itu mad wajib, mad jaiz munfasil, 4 ataupun 5 harakat. Ya ayyuhan nasu ubudu. Boleh cara baca dua harakat pun boleh dibaca. Setengah pembacaan dia panggil mad jaiz itu membolehkan kita membaca hanya 2 harakat. Ya ayyuhan nas. Jadi ayyuhan nas wajibul gunnah. Nas di situ. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakumul ladzi. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakumul ladzi. الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم والذين من قبلكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون والذين من قبلكم إخفاء qablikum la'allakum tattaqun. Jadi qaf di situ. La'allakum tattaqun. Kemudian alladzi, zal lagi balik. Zal lagi balik. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa'a binaa'a. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Jadi kalau mau berhenti tak boleh berhenti bina, kena berhenti bina. Kemudian wa anzala mina ikhfa. Wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraj. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. وأنزل من السماء itu mad wajib muttasil. Ma macam saya cakap tadi kalau berhenti ma فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فلا تجعلوا لله جيم قلقلة صغرى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وأنتم إخفاء شفوي tak kemudian ta'lamun. Ain jangan berbunyi seperti ta'lamun. Jadi kita tengok satu persatu bagaimana apabila sudah selesai Allah menceritakan tentang orang mukmin, kemudian orang kafir, kemudian golongan-golongan munafik, Allah pun memanggil manusia, ya ayyuhan nas, wahai manusia sembahlah Tuhanmu, sebagai satu pengumuman kepada semua manusia. Sudah kau tahu bahawa itu sifat mukmin, sudah kau tahu bahawa itu sifat kafir sejati, dan sudah kau tahu bahawa itu sifat orang-orang munafik, maka Allah memanggil semua manusia, ya ayuhan nasu ubudu, wahai Tuhan kamu, Tuhanmu yang telah menciptakan kalian dan orang-orang yang sebelum kalian, agar kalian bertakwa. Jadi jangan kita kata bahawa kita saja yang dicipta Tuhan, tapi orang-orang sebelum ini juga diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Ujung pangkalnya allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kalau kita tengok ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Tapi ini bukan ya ayyuhallazina amanu, tapi ini ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul allazi ja'ala lakumul ard. Dialah yang menjadikan bumi sebagai hamparan bagimu dan langit, wassama'a bina'a sebagai atap. Wa anzala minas sama' dan dia menurunkan daripada langit ma'a daripada hujan. Ma'an fa akhraja bihi, maka dikeluarkan bihi minas samarat daripada segala buah-buahan sebagai rezeki untukmu, rizqan lakum fala taj'alu, janganlah kau jadikan sekutu bagi Allah andada wa antum ta'lamun, padahal kamu mengetahui. Jadi dalam dua ayat di atas, ayat 21 22 suratul Baqarah ini menjelaskan keesaan Allah Azza wa Jalla melalui turunnya berbagai nikmat daripada Allah. Dialah satu-satunya Tuhan semesta alam. Dialah Maha memberi penikmat kepada hambanya, pemberi nikmat, pencipta daripada tiada kepada ada, dan dialah yang menyempurnakan segala nikmat yang lahir maupun yang batin bagi mereka. Allazi ja'alakumul arda firasha. Allah jadikan bumi sebagai hamparan bagimu dan langit sebagai atap. Ini sesuatu yang nak suruh beriman kepada Allah. Cuba kau lihat apa semesta alam. Itu menunjukkan kepada sifat bagaimana melihat untuk memberikan keyakinan kepada Allah. Kalau kita tidak lihat, kita tidak akan faham. Kalau kita tidak lihat, kita tidak akan yakin. Kalau kita tidak kena vaksin, kita tidak tahu betapa rasanya sedikit vaksin tersebut. Kalau kita tidak kena vaksin, kita tidak tahu pening ataupun tidak. Kalau kita tidak kena vaksin, kita tidak tahu kita pun demam ataupun tidak. Sekadar tahu cerita-cerita sahaja bahawa benda-benda seperti itu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu bahawa kau mesti beribadat dan tunduk kepada Allah. Sebab siapa? Kenapa menunjukkan bahawa benda itu mesti kau lakukan? Sebab Allazi ja'alakumul ard. Di antara nikmat Allah bagi hambanya, dia menjadikan bumi sebagai hamparan bagi kalian dan langit sebagai atap. Maksudnya dijadikan bumi itu sebagai alas, seperti sesuatu tempat tidur yang kita hampar. Ditegakkan gunung-gunung sebagai tiang, seperti mana dalam suratul Anbiya. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا وَهُمْ عَنْ آيَاتِهَا مُعْرِضُونَ. Dan kami menjadikan langit itu sebagai atap yang terpelihara, sedang mereka berpaling daripada tanda-tanda kekhususan Allah yang terdapat padanya. وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. Dan dia menurunkan air hujan daripada langit. Ma'a. Macam hari itu kita bincang, ada sesuatu dipanggil al-ghaith, ada sesuatu dipanggil al-matar, dan ada dipanggil al-ma', iaitu hujan. Jadi dimasukkan air daripada sini ialah air hujan. Lalu fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, dan dia menghasilkan dengan hujan itu segala buah-buahan. Minas samarat, as-samarat itu ialah buah-buahan sebagai rezeki untukmu. Maksud langit di sini adalah awan. Daripada awan itu Allah menurunkan air hujan yang diperlukan oleh manusia dan menurunkan berbagai jenis tanaman dan buah-buahan yang banyak sebagai rezeki dan nikmatnya daripada Allah Azza wa Jalla. Maka ayat ini sama seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam suratul Mu'min. Ayat tentang percintaan Allah ni banyak sangat dalam Al-Quranul Karim. Sebab manusia ini akan rasa yakin bila melihat. Manusia itu akan terpanggil untuk memberikan rasa puas hati mereka itu apabila mereka melihat. Jadi suasana pada masa itu, bagi orang Arab, hujan ini sangat luar biasa. Bagi kita orang Malaysia, orang Menggatal, orang Sepanggar, orang Tawa, orang Ladatu, hujan itu sesuatu yang biasa. Sebab kita adalah tempat ataupun negeri yang memang negara yang turun hujan. Jadi itu sesuatu yang lumrah bagi kita. Kita tidak ada pun. Paling-paling hujan terus banjir, kita bising. Post di grup, hujan, banjir kilat di sana, banjir kilat di sini. Sebab apa kita kecoh dengan benda seperti itu? Sebab itu menjadi satu kebiasaan. Menjadi satu kebiasaan kepada kita bahawa benda itu ada dan nampak hari-hari. Dan hujan petang, malam hujan dan sebagainya. Tapi apabila turun, ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul lazi khalaqakum. Ini menunjukkan bagaimana orang Arab, hujan ini bukan sesuatu yang biasa sebenarnya. Hujan itu sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh orang Arab.
Kadang-kadang saya dulu masa di Mekah tu 2 bulan sekali baru hujan. Hujan itu sangat jarang dan jarang. Itu sebabnya Masjidil Haram tidak perlu kepada atap. Sebab kalau hujan tu hanya sekitar 2-3 hari itu sebut saja. Lepas tu mana ada hujan sudah. Jadi mau bagi tahu bahawa bila Allah bagi tahu tentang hujan tersebut, itu sesuatu yang sangat sensitif. Orang kita takut hujan. Orang Arab bila hujan mereka bermain dan pesta. Sebab bagi mereka hujan itulah sesuatu nikmat yang besar bagi mereka. Kita pula hujan takut banjir, sumbat, longkang dan sebagainya. Tapi mereka itu bila mereka menginginkan hujan, sebab mereka menanam tanaman dan sebagainya. Tanaman itu memerlukan air. Jadi apabila turun hujan, itulah besarnya bagi mereka itu nikmat. Tapi bagi kita itu sesuatu yang biasa. Allahul ladzi ja'alakumul arda qararan was samaa'a bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum minat thayyibat zalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Allah yang menjadikan bumi bagi kamu tempat menetap dan langit sebagai atap dan membentuk kamu lalu membaguskan rupamu serta memberi kamu rezeki dengan yang baik-baik. Yang demikian itu adalah Tuhanmu Maha Agung, Allah Tuhan semesta alam. Allah adalah satu-satunya pencipta dan segala isinya. Ini ayat akidah. Ini ayat yang jarang-jarang disukai oleh manusia. Bagi kita, apa nak tengok langit? Faham pun langit begitu. Tahu pun tanaman seperti itu. Bagi mereka yang mengkaji cuaca, bagi mereka yang mengkaji tanaman dan sebagainya, itu sesuatu yang biasa. Tidak ada satu pun input bagi dirinya bahawa ya ayuhan nasu ubudu rabbakum. Wahai wahai manusia, kamu beribadatlah kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab begitu apa? Dialah pemilik bumi dan segala makhluk di dalamnya. Allah pula pemberi rezeki bagi manusia sebagai penghuni bumi. Kerana itu maka dia haruslah satu-satunya Tuhan yang disembah, tidak boleh dipersekutukan dengan sesuatu apapun. Ini mesej kepada kaum kafir musyrikan Mekah dan mesej kepada orang-orang yang berfikir tentang mencari Tuhan. Mesej tentang orang-orang yang menyembah berhala. Mesej kepada orang-orang yang munafik. Mau bagi tahu bahawa siapapun kau manusia yang diciptakan, sama ada kau diciptakan sekarang, kau lahir sekarang ataupun kau lahir dulu, manusia-manusia dahulu yang dulu, kau sepatutnya kena faham bahawa itu adalah hakikat yang harus kita faham, bahawa penciptaannya adalah satu. Orang kafir faham benda ini. Yahudi tahu dan Nasrani tahu benda-benda seperti ini, tapi mereka kufur kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah satu-satunya Tuhan yang disembah, tidak boleh dia bersekutukan dengan sesuatu apapun. Jadi ini salah satu benda yang Allah warning dan Allah marah dan Allah bagi amaran kepada manusia, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Karena itu janganlah kamu mengadakan sesuatu sekutu bagi Allah padahal kamu mengetahui benda seperti itu. Maksudnya jangan kalian membuat sekutu kepada Allah. Ibnu Mas'ud pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dosa apakah yang paling besar di sisi Allah Azza wa Jal? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Engkau menjadikan sekutu bagi Allah padahal dia menciptakanmu. Daripada Mu'az bin Jabal, Rasulullah SAW bertanya, tahukah kamu apa hak Allah atas hamba-hambanya? Mu'az menjawab, Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya itu lebih tahu. Maka Nabi SAW bersabda, haqqullahi 'alal ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah atas hamba-hambanya adalah hendaknya mereka menyembahnya dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Kita kalau menjadi seorang ketua, tidak kisahlah sama ada kita menjadi seorang ketua ataupun contoh lebih ringan dan lebih paham. Apabila kita ada sesuatu organisasi, tiba-tiba ada anak-anak daripada ataupun kaki tangan daripada organisasi tersebut bekerja di tempat lain ataupun menjualkan rahsia syarikat dan sebagainya. Sedangkan kita mengambil orang itu sebagai pekerja kita. Apa perasaan kita sebenarnya? Kita akan panggil, kita akan marah kenapa menjual rahsia syarikat dan sebagainya, dan kita akan buang. Sama juga kita menyediakan tanah dan sebagainya, tiba-tiba kita beri kepada seseorang, kita kata ini tanah, ambillah manfaat daripada tanah ini, bekerja di tanah ini. Nah, jangan risau, saya tidak minta apa-apa pun. Tiba-tiba tanah itu
orang itu buat, betul orang itu jual, orang kata itu hak dia sebab itulah dibagi. Apa perasaan kita sebagai orang yang awal-awal memberikan tanah kepada orang tersebut? Kita akan kata tidak kenang budi, orang sudah bagi benda seperti itu, tapi dia telah menjual kepada orang lain dan dia mengambil untung dengan apa yang ada. Apa perasaan kita pada masa itu? Tentu kita akan rasa kecewa. Jadi bagaimana Allah Azza wa Jal, dia telah memberikan kita nikmat, dia telah memberikan kita semua benda, tapi tiba-tiba kita ingkar dan kita melarikan diri daripada benda-benda seperti itu. Kita lebih menumpukan benda lain, sedangkan Allah Maha Pencipta. Kita lebih takut kita kehilangan kerja dan sebagainya, sedangkan siapa yang memberikan kita nyawa? Allah memberikan kita COVID-19, Allah memberikan kita sakit, Allah memberikan kita musibah. Siapa yang beri? Manusia ataupun Allah? Sudah semestinya Allah. Kenapa Allah bagi? Kenapa Allah beri kita ujian? Untuk kita rasa bahawa kita ni siapa di sisi Allah Azza wa Jalla. Kita siapa di sisi Allah? Kita ni siapa di sisi Allah? Apa nilai kita di sisi Allah? Allah berikan segala-gala. Tiba-tiba kita merasakan kita lari daripada apa yang sepatutnya. Sebab inilah nikmat orang mengatakan bahawa bila tidak kenang budi. Begitulah bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala hanya menyuruh kita beribadat kepadanya. Tapi bila kita larikan diri daripada konsep tersebut dan kita beribadat, saya tahu kita bukan sembah berhala. Saya tahu kita bukan pergi tok pekong. Saya tahu kita bukan pergi gereja. Saya tahu kita bukan pergi kuil. Tapi seolah-olah hala tuju hidup kita itu tidak meyakini bahawa Allah lah yang memberikan kita segala-galanya. Itu adalah sesuatu bentuk syirik yang sangat licik. Kita nampak syirik apa? Sembah berhala. No, itu jelas. Kita nampak syirik itu pergi gereja, itu sangat jelas. Dan kita nampak syirik itu bersifat kita menyembah sesuatu ataupun meletakkan sesuatu sebagai ada punya kuasa dan sebagainya. Dan kita meletakkan kayu, kita meletakkan itu sebagai motivasi. Kita beli kereta, kita mandikan kereta tersebut. Beli kereta baru, kita pun mandikan kereta tersebut. Wahai kereta, mudah-mudahan kereta ini menjadi, kita pun mandi bunga kereta tersebut. Seolah-olah kita meragui tentang siapa yang menciptakan kita benda tersebut. Itu menunjukkan bahawa itu jelas dan nampak benda-benda kesyirikan, benda seperti itu. Tapi yang syirik yang paling tak nampak ialah kita tidak yakin kepada Allah. Kita lebih yakin kepada duniawi sebut. Kita lebih yakin kepada apa yang kita ada sebenarnya. Bila kita rasa dunia ini lebih kita yakin daripada akhirat yang kita nak pergi itu ialah simbolik syirik yang sangat luar biasa. Yang kita tidak perasan pun benda-benda seperti itu. Ya, kita tidak pernah berjudi, kita tidak pernah mencuri, kita tidak pernah minum arak. Alhamdulillah. Tapi yakin saja bahawa benda itu dalam hati kita itu teruji. Bahawa kita itu baik dan sebagainya. Jadi hati-hati dengan benda seperti itu. Kita takut kesyirikan datang itu bukan dengan bentuk laga, bentuk tauhid. Tapi kesyirikan itu datang dalam bentuk kita sangat suka dunia. Itu sebabnya kata Ibn Qayyim dalam bukunya tentang bagaimanakah nilaian syirik tersebut. Syirik itu apabila kita meletakkan dunia itu lebih utama daripada akhirat. Maka itu syirik yang sangat licik, yang sangat tidak nampak dia punya kesan. Kita sembahyang, kita puasa, kita zakat, tapi kita masih tidak yakin bahawa di sana ada khalidina fiha. Wa'iyyazubillah, ini sesuatu yang sangat bahaya sebenarnya, yang kita harus hati-hati dengan benda seperti itu. Ya, kita yakin surga confirm. Kita yakin neraka, ya kita yakin mahsyar dan sebagainya. Tapi sejauh mana keyakinan kita itu berbanding dengan betapa kita seronok dengan duniawi ini. Haqqullahi 'alal ibad an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah atas hamba-hambanya adalah hendaknya mereka menyembahnya dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Daripada Tufail bin Sakhbarah, saudara seibu dengan Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah bersabda, "La taqulu ma syaa Allah wa ma syaa Muhammad, faqulu ma syaa Allah wahdah." Janganlah kalian mengatakan
apa yang dikehendaki Allah dan apa yang dikehendaki Muhammad. Tapi katakan Masya Allah semata-mata. Maksudnya jangan sebut Masya Allah wa Masya Muhammad. Tapi beritahulah Masya Allah wahdahu. Maknanya jangan melibatkan walaupun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan kita libatkan manusia untuk bersama dengan Allah Azza wa Jalla. Ibnu Abbas mengatakan seseorang berkata kepada Rasulullah SAW, Masya Allah wa ma syi'ta, maka Nabi SAW bersabda, Aja'altani lillahi niddan kul masya Allah wahdah. Apakah engkau jadikan aku sebagai sekutu bagi Allah? Katakan saja Masya Allah. Jadi itu adalah sesuatu yang kehendak Allah, bukan kehendak benda lain. Jadi larangan demi menjaga akidah dan tauhid. Jadi larangan ini ialah untuk menjaga akidah dan tauhid kita. Daripada Al-Haras Al-Ash'ari bahawa Rasulullah SAW bersabda, Allah memerintahkan Yahya bin Zakaria dengan 5 pesan untuk diamalkannya dan juga Bani Israel. Nabi Yahya. Pertama, hendaklah mereka menyembah Allah dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Yang pertama. Maka perumpamaan itu adalah seperti seseorang yang membeli seorang hamba dengan harta bersih berupa uang kertas ataupun emas. Lalu hamba itu pun bekerja, tapi justru lebih setia kepada selain tuannya. Maka siapa di antara kalian yang merasa senang dengan hal itu? Sesungguhnya Allah menciptakan dan memberikan rezeki kepada kalian. Maka sembahlah dia dan janganlah kalian menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Jadi menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, apa yang diperintahkan dalam ayat di atas adalah semua manusia, baik orang beriman, kafir maupun orang munafik. Benda ini bukan hanya untuk orang beriman. Sebab ya ayuhan nas, wahai manusia, memberitahu tentang hakikat bahawa siapa cipta kamu sebenarnya. Tapi sekarang ini apabila free thinker, apabila teori-teori immunity dan sebagainya, Illuminati, teori-teori kuasa lain, teori-teori mengatakan ada aura-aura tertentu dalam hidup kita ini, aura negatif, aura positif dan sebagainya, tentang yoga dan sebagainya. Semua benda-benda itu adalah sesuatu inspirasi ke atas meletakkan ada sesuatu benda lain yang lebih diketahui. Kita kadang-kadang menerima ajaran tentang awak ni aura positif, kawan awak ni aura negatif. Bahaya bila kamu berkawan. Daripada mana kau dapat aura-aura tersebut? Adakah Nabi SAW berbicara dengan sahabat-sahabatnya, kamu ni Abu Bakar, aura kamu ni negatif. Kamu ni Umar, aura kamu ni positif. Kamu ni Utsman, aura kamu ni tak ada berapa positif dan berapa negatif. Kamu ni Ali, aura kamu ni warna biru. Kamu ni Aisyah, kenapa ada aura-aura seperti itu? Itu hanya permainan-permainan minda yang mengatakan bahawa ada sangkut paut ke benda itu dengan kau punya kehidupan. Kadang-kadang orang percaya dengan Sagittus, dengan Capricorn, dengan bintang-bintang punya kuasa dan sebagainya. Anak pertama begini, anak ketiga begini, anak keempat begini. Anak pertama tak boleh kahwin dengan anak pertama. Wah ya, kenapa benda seperti itu wujud? Kenapa benda seperti itu wujud? Padan pun anak ketiga, padan pun anak keempat, padan pun anak bongsu, padan pun anak sulung. Padan pun beranak pagi, padan pun beranak tengah hari, padan pun beranak malam. Patutlah duduk tingkat 4. Patutlah nombor 4. Patutlah. Apa benda ni semua? Kita kadang-kadang tak yakin, tapi itulah bendanya. Tapi itulah yang berlaku kepada kita. Bila muncul benda-benda seperti itu, yang ketidakyakinan kita itu dengan benda-benda seperti itu, akhirnya apa yang berlaku? Akhirnya berlaku kita yakin ada benda yang bertanggungjawab dengan benda seperti itu. Akhirnya berlakulah teori kompunan, berlakulah teori begini, teori begitu dan sebagainya. Allahu Akbar. Kita tidak perasan pun kita melakukan sekutu bagi Allah Azza wa Jalla. Sebab ada benda lain yang lebih boleh memberikan impak kepada kehidupan kita. Wa iyazubillah. Tapi kalau terjadi, itu ujian Allah. Orang kata, bukan saya mau percaya Ustaz, tapi tiba-tiba gelas tu pecah. Saya telefon anak saya kata dia accident. Itu yang saya gerak hati. Gerak hati apa yang kau fikir tu?
rasa tak sedap hati, rasa tak sedap hati, ada rasa macam ada berlaku sesuatu. Kita kadang-kadang kita mau exam pun kita tak sedap hati kan. Mau exam esok lusa, lepas tu keputusan mau keluar. Keputusan mau keluar pula. Apabila keputusan mau keluar, dengar atau tidak? Boleh dengar? Dengar ke? Oh. Sebab ada orang kata tak dengar. Jadi bila benda ini berlaku, kita mau salahkan siapa? Bila benda-benda ini berlaku, kita mau salahkan siapa? Kita mau salahkan kehidupan kita. Kita mau salahkan kita jadi bajau. Kita mau salahkan kita jadi dusun. Kita mau salahkan kita jadi orang Malaysia. Kita mau salahkan kita jadi warga negara. Kita mau salahkan kita tidak IC. Kita mau salahkan kita tidak dokumen. Kita semua diuji benda seperti itu. Untuk yakin kepada Allah Azza wa Jalla. Mau keyakinan benda seperti itu, Allahu Akbar. Bukan benda yang sangat remeh. Nabi SAW mencari benda ini selama 13 tahun. Untuk mencari apa? Mencari, itulah Allah Azza wa Jalla. Itulah Tuhan. Kita mau cari benda-benda seperti itu, bukan mudah. Tapi ialah, siapa nak mengingatkan kita benda seperti ini? Kita nampak bahawa benda ini menjadi satu musibah kepada kita. Bila kita rasa itu musibah, bila kita kata rasa itu nasib, bila kita rasa itu kemalangan, malangnya kita, Allahu Akbar. Bila kita rasa sesuatu itu ruginya kita tidak yakin kepada Allah. Inilah nilaian sekutu bagi Allah yang sangat cilik. Sangat cilik, kita tak perasan pun benda seperti itu. Bila kita tidak dapat kerja, kita pun merasakan, tak ada nasib, tak ada rezeki. Bukan tak ada rezeki. Allah meletakkan rezeki di tempat yang sesuai bagi diri kita. Kita jangan meletakkan, bukan kita yang meletakkan rezeki tersebut. Tapi kita selalu mengatakan, tak ada rezeki lah hari ini, tak apalah. Itu bukan tak ada rezeki. Bila kita berkata perkataan seperti itu, seolah-olah kita mempertikaikan Maha Pencipta itu. Tapi kita sering berkata seperti itu, tak apalah, tak ada rezeki, tak dapat injek. Nantilah minggu depan baru kena injek. Mau beritahu Allah tidak bagi kau injek, kata orang sahabat, Allah tidak bagi kau injek hari ini. Allah bagi kau injek minggu depan. Kenapa dia tu dapat awal? Padahal muda lagi, aku yang tua belum dapat. Sebab Allah beritahu, bukan masamu kau mau kena injek. Sibuk. Kenapa kami sikit? Kenapa kami tak banyak? Ini mesti ada politik dan sebagainya. Itu bukan cerita politik. Allah bagi tahu ada masa kau kena injek, ada masa kau kena jarum. Ada masa kau sakit, ada masa kau gembira, ada masa kau menangis, ada masa kau sedih, ada masa kau itu dan ini. Kalau kita tidak rasa benda seperti itu, kita akan tewas. Akhirnya kita merasakan, akhirnya berdoa menangis. Berdoa menangis itu bukan kerana kita berdoa kecewa. Kita berdoa selalunya menangis. Sebab apa? Kita kecewa tau. Kita berdoa menangis sebab kita kecewa dan tidak dapat apa yang kita mau. Sepatutnya kita menangis itu masa doa bukan kerana kita tidak dapat apa yang kita mau, tapi kita menangis kerana kita banyak dosa kepada Allah Azza wa Jalla. Tak dapat menangis sebab keputusan SPM tak bagus. Sepatutnya menangis. Kita tak dapat sembahyang subuh pukul 4.50 sharp. Ada kita pernah menangis, kita terlambat waktu zuhur. Sepatutnya zuhur 12.30 contohnya. Tiba-tiba kita sembahyang 12.50. Orang kata kenapa menangis? Tak ada apalah dek. Saja yang menangis. Sedangkan kita menangis itu kerana kita lambat solat. Allahu Akbar. Kita menangis bila ibu bapa kita pergi. Seolah-olah kenapa Tuhan ambil bapa dan mama kita lebih awal. Seharusnya kita menangis. Kalau kita tidak dapat berdoa kepada mereka, berdoa bila-bila masa saja kita dapat berdoa. Nilai itu sebenarnya kita kena faham. Itu sebabnya Ibnu Abbas mengatakan bahawa firman ini adalah untuk semua manusia. Ibnu Abbas juga mengatakan bahawa adalah perintah bagi dua kelompok kafir dan munafik. Jadi maknanya adalah esakanlah Tuhan kalian telah menciptakan kalian dan orang-orang sebelum kalian.
Dan dengan dalam menafsirkan andada, wala taj'alu andada, dalam menafsirkan anda dan di atas itu, Ibnu Abbas mengatakan bahwa itu maksudnya adalah jangan kalian menyekutukan Allah dengan para sekutu selainnya yang tidak boleh mendatangkan kemanfaat ataupun kemudaratan kepada kita. Padahal kalian telah mengetahui bahwa tidak ada Tuhan yang memberi rezeki kepada kalian selain Allah Azza wa Jalla. Juga kalian mengetahui bahwa tauhidullah yang diserukan Rasulullah adalah sesuatu kebenaran yang tidak diragukan lagi. Ibnu Abbas mencontohkan pula sekutu dalam riwayat yang lain. Beliau menjelaskan bagaimana para sekutu adalah syirik yang lebih halus daripada gerakan semut hitam di atas batu hitam di tengah kegelapan malam. Semut hitam di atas batu warna hitam di waktu malam. Kita nampak ataupun tidak. Bila kita tidak nampak semut hitam tersebut, maka itulah syirik sebenarnya. Syirik ini sesuatu yang kita tidak nampak. Kalau syirik itu nampak, this is not syirik. Itu hanya sekadar sesuatu yang kita boleh elak dan kita boleh nampak. Tapi syirik ini sesuatu yang sangat sukar untuk kita perhatikan. Bila kita mempertikaikan Allah, bila Allah itu saja, itu kita sudah membicarakan tentang kuasa Allah Azza wa Jalla. Demi Allah, kata seseorang itu, demi Allah dan demi hidupku dalam hidupmu, hai fulan. Kalau bukan kerana anjing ini, pasti kemasukan pencuri di malam hari. Kalau saja tidak ada angsa nih, pencuri masuk tadi. Ada juga seorang berkata, Masya Allah wa syi'ta, atau berkata seorang, kalau tidak ada Allah dan orang itu, semua ini perbuatan syirik kepada Allah Azza wa Jalla. Nasib ada pasang alam. Kondak masuk sudah pencuri. Itu syirik kepada Allah. Kalau bukan kerana anjing menyala, habis saya punya barang. Memberitahu apa benda itu semua, bos? Memberitahu itulah perkataan syirik kepada Allah. Kita pasang alam kah? Kita tak pasang alam kah? Pencuri itu diizinkan Allah untuk mencuri rumah kita. Bukan untuk menghancurkan hidup kita. Musibah itu diberikan oleh Allah untuk mengangkat darjat kita. Kita mungkin sangat lalai kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak kerana COVID, orang tidak akan solat berjemaah di rumah. Kalau tidak kerana COVID, orang tidak akan tahu bagaimana bersembahyang dalam keadaan darurat. Kalau tidak kerana COVID, tidak ada kita boleh online begini. Selalunya saya bukan online, saya di masjid-masjid. Bila saya di masjid-masjid berkuliah, yang hadir di masjid hanya kaum bapa dan kaum lelaki. Yang ibu-ibu tak dapat pun. Tapi tengok bagaimana time-time COVID ini, kaum ibu dapat bersama-sama kita untuk mendengar kuliah, dapat mendengar tafsir Al-Quran dan sebagainya. Maka itu hikmah yang kita tidak nampak sebenarnya. Kalau kita mencari hikmah, kadang-kadang hikmah itu kita tidak akan jumpa sampai bila-bila. Jadi hati-hati saja bila kita memperkatakan sesuatu perkara yang kita rasa kadang-kadang perkara itu amat bahaya kita sebagai seorang hamba Allah Azza wa Jalla. Bila datang musibah dan sebagainya, tak apalah. Adalah sesuatu yang Allah berikan kepada hambanya. Yakin saja benda itu daripada Allah Azza wa Jalla. Tapi bila tidak yakin dengan apa yang ada, tidak begitu mengetahui apa yang ada, dan ragu-ragu dengan apa yang ada, ketahuilah bahawa kita sudah meragui Azza wa Jal, pencipta kita yang maha besar. Banyak ahli-ahli mufassir, ahli-ahli tafsir berpegang pada dua ayat di atas sebagai dalil adanya Allah Azza wa Jal. Imam Ar-Razi memandang kedua ayat tersebut sebagai dalil pembuktian Allah dengan cara yang paling rasional. Nak bukti kewujudan Allah itu paling senang, tengok langit. Memperhatikan bentuk tubuh, warna kulit, karakter, kemanfaatan makhluk, mengetahui kebiasaan sang pencipta, geografi, maths, fizik, biologi, kimia. Benda itu semua untuk apa? Untuk memahami Azza wa Jal. Bukan kita belajar fizik itu untuk kita dapat skor A. Bukan kita belajar kimia untuk skor A. Bukan kita belajar biologi untuk dapat A. Bukan kita maths dapat A itu untuk kita dapat skor. Kita belajar itu semua untuk yakin bahawa pencipta Allah itulah yang menciptakan benda itu semua. Kadang-kadang benda itu kita kena faham bahawa kita belajar untuk apa, bukan untuk skor.
Kita belajar untuk apa? Skor. Kita skor apa? A. Kita dah membawa satu akidah yang tak berapa ngam sebenarnya. Apabila niat dia begitu, maka dia akan skor untuk hidupnya untuk A, untuk A, untuk A, untuk A. Cuba dia skor. Aku yakin aku belajar fisik untuk faham Allah. Aku belajar kimia untuk aku yakin kepada Allah. Aku belajar biologi untuk yakin kepada Allah. Aku belajar geografi untuk yakin kepada Allah. Aku belajar sejarah untuk yakin apa cerita sebelum ini sebenarnya. Kalau sekadar dapat A sejarah, kalau sekadar boleh skor sejarah, tapi tidak mengetahui tentang Bani Israel, tidak mengetahui tentang sejarah Nabi Nuh, Nabi Lut alaihissalam, tidak tahu benda-benda seperti itu. Apa guna kita belajar benda-benda seperti itu? Kita belajar ini semua untuk yakin kepada Allah Azza wa Jalla. Untuk yakin kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kita yakin kepada Allah, Allah bukakan pintu kita tu. Allah bukakan pintu kepahaman benda-benda seperti itu untuk kita yakin dan yakin kepada Allah Azza wa Jalla. Ada seorang Arab bertanya, apa dalilnya ada Allah? Anak unta menunjukkan adanya unta. Bekas telapak kaki menunjukkan ada makhluk yang berjalan di atasnya. Langit memiliki galaksi, bumi memiliki pasak, laut memiliki gelombang. Bukankah semua itu menunjukkan adanya Tuhan yang maha lembut dan maha mengawasi? Al-Latiful Khabir. Imam Ar-Razi melihatkan bahawa Khalifah Harun Ar-Rasyid bertanya kepada Imam Malik tentang keberadaan Allah Azza wa Jalla. Khalifah Harun Ar-Rasyid bertanya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Beliau lalu memberikan dalil dengan perbedaan bahasa, suara dan langgam manusia yang bervariasi. Maknanya menunjukkan bahawa itu wujudnya kewujudan Allah Azza wa Jalla. Sebagian kaum zindik dan kafir bertanya kepada Imam Abu Hanifah tentang adanya Allah. Beliau menjelaskan sebagai berikut. Ini kaum zindik, ini kaum yang mempertikaikan kewujudan Tuhan. Dia kata ada beberapa orang yang menceritakan kepada aku bahawa sebuah kapal sedang berlayar di tengah lautan, penuh dengan muatan. Tak ada seorang pun yang menjaga ataupun yang mengepalai kapal tersebut. Meski demikian, kapal itu tetap bergerak dengan sendirinya, mengarungi ombak dengan selamat. Maka kapal itu pun bergerak sekehendaknya. Maka kaum zindik ataupun kaum yang mengingkari tersebut, ini sesuatu yang tidak masuk akal bagi sesiapa pun yang berakal. Mana logik dia kata kapal jalan sendiri? Maka beliau berkata, celakalah kalian. Seluruh makhluk yang ada di langit dan bumi ini serta segala kejadian ciptaannya bukanlah kan ada penciptanya. Mereka pun terdiam lalu kembali kepada kebenaran dan masuk Islam di bawah Imam Abu Hanifah tersebut. Maknanya mesti ada yang bawa kapal tersebut. Mana boleh kapal jalan sendiri? Jadi ada teori-teori barat tentang macam teori siapa tu yang monyet tu? Teori monyet tu tentang Darwin, teori Darwin. Bagaimana teori itu memang tidak ada logik apabila hukum DNA itu berlaku, hukum biologi DNA itu berlaku. Mana ada orang mempercayai teori Darwin? Kita daripada buruk dan sebagainya. Sebab itu perlu kepada logik akal. Tapi selagi mana tidak dibuktikan. Jadi para saintis, para orang-orang yang mahir tentang sains, pembuktian sains itu adalah pembuktian tentang kewujudan Azza wa Jalla. Macam saya selalu bagi tahu tentang thumbprint kita di jari kita ini. Kama nusawwiya banana. Yang tidak ada orang tahu pun rahsia thumbprint tersebut. Thumbprint kita ini berapa besar aja pun. Tapi dengan nilaian 5 bilion manusia di dunia ini, 5 bilion manusia ni, tidak ada satu seorang pun di dunia ini sama cap jarinya. Allah bagi tahu, kama nusawwiya banana. Allah bagi tahu sudah 1400 tahun yang dulu tentang benda ini, tapi tidak ada orang yang tahu. Sains memberitahu bahawa tidak ada seorang pun, hatta kembar sekalipun, tidak sama dia punya cap jari. Tidak sama seorang pun cap jari mereka. Jadi mau bagi tahu, simple saja. Dalam jari kita yang kecil ini ada 4 bilion karakter. Yang besar ini saja 4 bilion karakter yang semua orang tidak sama. Macam mana Allah menciptakan benda sebesar ini 4 bilion karakter?
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Imam Syafi'i pernah ditanya tentang dalilnya adanya Allah. Beliau menjelaskan bahawa daun beri yang rasanya sama, daun ini bila dimakan ulat sutra akan menghasilkan sutra. Bila dimakan lebah akan menghasilkan madu. Bila dimakan kambing, sapi atau unta akan menjadi kotoran bahan pupuk. Jika dimakan kijang akan keluar daripada tubuh kijang itu minyak kasturi. Padahal daunnya adalah satu jenis. Daunnya satu jenis. Maknanya nak memberitahu kepada manusia yang free thinker, manusia yang tidak paham tentang dalil, kita kena mendalilkan dengan teori-teori seperti ini, logic science. Baru mereka dapat terima dengan benda-benda seperti ini. Jadi orang sains, orang barat, orang orientalis apabila mengkaji Quran dan hadis, banyak yang masuk kepada Islam. Akhirnya pendidikan ataupun pengajian orientalis itu dibatalkan. Mereka takut lebih ramai yang masuk Islam kerana mengkaji Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Sama juga Imam Ahmad pernah ditanya tentang dalilnya adanya Allah. Dia kata di depan kita ada sebuah benteng yang kuat lagi licin. Tidak mempunyai pintu dan juga lubang. Bagian dalamnya putih bagaikan perak, sedangkan bagian luarnya kuning bagaikan emas. Ketika benteng itu dalam keadaan demikian, tiba-tiba temboknya terbelah dan keluar daripada seekor hewan yang dapat mendengar, melihat serta bentuk dan suaranya lucu. Beliau bermaksud menjelaskan tentang proses sebuah telur menetas. Dia nak beritahu telur menetas itu macam mana. Pendapat lain yang indah pernah dilontarkan Abu Nawas dalam syairnya. Dia kata, renungkanlah kejadian tumbuhan di muka bumi dan perhatikanlah hasil-hasil daripada apa yang dibuat Tuhan yang Maha Kuasa. Air yang jernih, bak perak memenuhi parit-parit bagaikan cetakan emas, mengairi lahan-lahan indah bagaikan batu permata, Zarbajat. Semuanya adalah saksi membuktikan bahawa Allah tidak memiliki sekutu apapun. Sama jugalah syair Mu'taz. Faya ajaban kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-hajidu. Kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Alangkah anehnya bagaimana Tuhan didurkahi dan bagaimanakah seorang mengingkarinya, padahal segala sesuatu merupakan tanda bagi yang menunjukkan bahawa Tuhan adalah Esa. Itu sebabnya nak menjawab persoalan-persoalan orientalis, free thinker ni perlu kepada kepandaian berbahasa dan kepandaian tentang environment. Mereka akan tewas dengan environment tersebut. Itu sebabnya ahli saintis itu sepatutnya menjadi orang yang lebih paham Al-Quran. Sepatutnya ahli biologi, the biologist itu sebenarnya lebih paham tentang Islam berbanding dengan ustaz seperti saya ini. Saya bukan paham biologi, fizik, kimia. Saya bukan tahu maths. Saya hanya menyampaikan sesuatu kalamullah. Tapi yang lebih paham dengan benda ini ialah saintis, ahli geografi, ahli sejarah. Mereka itu lebih paham tentang apa yang mereka paham sebenarnya. Itu sebabnya kalau ahli-ahli akademik, ahli-ahli yang paham tentang ilmu-ilmu dunia ini, kalau mereka itu tidak sujud kepada Allah, rugi sebenarnya apa yang mereka pelajari. Sebab sepatutnya mereka itu lebih paham daripada orang yang tidak paham. Alam dengan segala isi ada dalil terkuatnya mengenai Allah. Langit dengan bentang, galaksi. Kalau kita tengok saja teori galaksi yang besar ini, The Andromeda, betapa besarnya galaksi ini. Kadang-kadang kita terfikir juga, bumi kecil gini, lepas tu ada planet Zuhal, ada planet Mushtari, ada planet Utarid, ada planet Pluto dan sebagainya. Planet banyak. Tiba-tiba yang ada manusia satu planet je, planet bumi. Itu pun kecil daripada Mushtari, kecil daripada Zuhal. Kenapa kecil? Kenapa tak buat semua ada bumi, ini bumi orang Jawa, ini bumi orang Bajau, ini Melayu bumi itu. Biar banyak sikit. Jadi tidak adalah berebut tanah. Jadi tidak adalah broker tanah. Tidak adalah jabatan tanah mau mengambil duit setengah orang tu. Maaflah siapa kerja jabatan tanah. Mungkinlah kan nak ambil tanah itu, ambil tanah orang itu. Berebut adik-beradik pasal tanah dan sebagainya. Sebab kecil bumi kan. Mushtari kosong. Zuhal kosong, Utarid kosong, Pluto kosong. Kenapa kosong? Kenapa buat bumi saja? Mau beritahu, bumi besar gini pun
sombong. Bumi besar begini pun sombong. Kalau besar lagi lah sombong. Kalau besar lagi lah kita sombong dan sombong kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi nak beritahu begitulah cerita hakikatnya apabila kita tidak yakin kepada Allah Azza wa Jalla. Kita lihat langit hari-hari. Kita lihat bulan hari-hari. 13, 14, 15 bulan purnama. Tapi itu tidak mendatangkan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana apa? Kerana kita sentiasa bermain dengan perasaan, bermain dengan belitan dan bisikan iblis pada setiap masa. Iblis sentiasa membisikkan kepada kita setiap masa benda-benda seperti ini untuk kita tidak yakin kepada Allah. Sekadar dia membisikkan kita untuk tidak solat itu simple. Sekadar dia beritahu tak payah mencuri itu simple. Sekadar dia beritahu jangan minum arak itu simple. Tapi dia ragukan kita. Kau yakinkah kepada Allah? Kau sudahlah tidak ada duit, tiada kerja lagi. Sudahlah tiada kerja, menyusahkan orang lagi. Sudahlah menyusahkan orang, berutang lagi. Sudahlah tidak kahwin, tidak handsome lagi. Sudahlah tidak handsome. Nah, banyak pula dia punya kategori. Akhirnya benda-benda itu menunjukkan bagaimana kita keluh kesah dengan benda-benda seperti itu. Sebab dia bermain dengan kita punya pemikiran bahawa kita tidak yakin kepada Allah. Kita tidak yakin kepada Allah. Jadi untuk itulah sahabat-sahabat sekalian bahawa bagaimana kita kena harus apabila telah diterangkan oleh Allah Azza wa Jalla, ya ayuhan nasu ubudu, wahai manusia, beribadatlah kamu kepada Allah. Kenapa? Sebab Allah lah menciptakan segala apa yang ada di langit, di bumi dan sebagainya. Memberikan kesuburan kepada tanah dan sebagainya. Orang petani, hujan is the main source, adalah sumber yang paling utama. Orang petani, matahari terbit, itulah sumber yang paling utama. Orang petani, sang rangga perosak, itulah yang merosakkan jiwa mereka. Sebab itulah yang mereka faham. Orang di pejabat, kau hujan kah, kau panas kah, aircon tetap 24 jam. Yang diorang tidak mau, bila aircon mati di office. Bila aircon mati di office, sudah, tidak boleh berpanasan. Itu kerisauan orang di office. Kerisauan orang di office, bilalah mula gaji sampai. Berapa hari bulan gaji kita, bos? 20 kali. Allah, lambatnya lagi. Sekarang baru 25. Mau tunggu lagi, aduh, mencari mana duit. Orang petani, every day dia akan jual. Orang jual sayur, hari-hari dijual sayur. Banyak jual sayur, banyak dia dapat. Sikit jual sayur, sikit dia dapat. Orang jual ikan 24 jam. Dapat ikan banyak, dapatlah. Kurang belanja, sikitlah ikan yang dia dapat. Jadi menunjukkan bahawa Allah telah meletakkan benda itu kepada kita semua. Bila hujan lebat dan sebagainya, orang petani tak boleh pergi, banjir. Orang di laut tak boleh dapat ikan. Kita pula di pejabat, hujan ke ribut ke apa, tetap dapat duit. Tapi kita bukan bersifat harian, kita bersifat tunggu bulan. Orang mereka itu bersifat harian, ada saja rezeki daripada mereka. Nak tunjukkan benda ini semua bahawa Allah sungguh kita beribadat kepada Allah dan jangan sekali-kali menyekutukan Allah dengan apa sekalipun. Itu sebabnya saya selalu sebut rukun iman yang keenam itu, qada dan qadar Allah itu. Perlu kita faham. Sebab yang keenam itulah yang membuatkan kita rasa keluh kesah. Kita rasa kecewa, kita rasa tidak cukup, kita rasa kenapa dan kenapa dan kenapa. Kenapa itu adalah bisikan iblis. Why, kenapa, how. How tidak ada masalah. How itu kita berfikir. Tapi kalau why, itu menunjukkan bahawa we are asking Allah, why, kenapa kita dijadikan begini, begini dan begini. Alangkah syoknya berada di negeri orang putih, 4 musim kan. Ada musim luruh, ada musim bunga, ada musim salji, main salji. Kita bila masa main salji, bos, ada main salji, tempat kauri ataupun tempat banyak orang-orang kita tu main yang tempat batu bertimbun, ambil kotak, zoom turun, salji juga bagi diorang. Tapi kita tidak pernah merasa 4 musim tersebut. Kita mempertikaikan kenapa kita tidak menjadi seperti mereka. Kita tidak mempertikaikan betapa indahnya Switzerland, betapa indahnya tempat-tempat mereka tersebut.
Kita tidak merasakan kenapa kita diciptakan benda seperti itu. Pokok pangkalnya kita orang Islam. Orang Islam yang mukmin kena faham benda ini satu, bahawa kita tidak akan rasa begitu happy berada di dunia sebab negeri kita di sana. Jadi kalau kita terlampau rasa happy dan gembira di dunia ini, istighfar saja kita. Sebab kita sudah tersilap tiun. Dunia ini sekadar latihan, ujian, peperiksaan. Akhirnya dapat keputusan di syurga Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah kita sambung lagi di Alin Masa dalam ayat yang ke-23 dan ke-24. Bagaimana Allah menyuruh Muhammad mencabar kaum-kaum musyrikin Mekah untuk mendatangkan Quran. Kalau dia kata Quran itu datang daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri. Terima kasih di atas komitmen dan luangan masa sahabat-sahabat semua. Mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi pada masa yang sama pada minggu depan. Yang ada di Semenanjung Malaysia, minta maaf. Inilah masa yang kami boleh gunakan di Sabah. Bagi yang di Semenanjung mungkin kelang kabut untuk sembahyang maghrib. Tapi bagi kami di Sabah ni, ada satu lagi kami terlambat sedikit untuk solat Isya. Tapi kita lambatkan solat Isya itu diperbolehkan sekiranya ada majlis ilmu yang kita hadiri. Boleh diperlambatkan majlis-majlis seperti itu. Jadi insyaAllah semua yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri mohon dan maaf di atas kesilapan dan kekurangan dalam masa penyampaian. Moga-moga kita semua dirahmati oleh Allah. Allahumma inna na'udzubika minal junun wal juzam wal baras min sayil asqam. Allahumma arfa'anil bala wal waba wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan. Semoga Allah memelihara sahabat-sahabatku semua di dunia dan akhirat. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sama